بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن دعا إلى نور فأولى فأما اليتيم. الله أكبر. Orang munafik yang tidak hanya alim, yang ini orang yang bercakap tentang ilmu agama namun kosong daripada iman dan amalnya. Terima hati. Keterangan, maksud daripada orang munafik ialah orang yang suka menunjuk ataupun orang yang fasik. Sallallahu alaihi wasallam.